potong kat sini, pendekkan. Lepas tu kau buat besi baru, masuk ke dalam. So dia keluar 90 darjah, 90 degree. Dari sini keluar 90. Punya muncung ni keluar betul-betul ke tepi pula. Punya kan sengit sikit macam ni okey je. Betul-betul keluar macam ni. Macam mana nak buat dia punya ni? Sarung tu, nak sarung dia. Potong kat sini, potong kat sini, welding lain. Jadi macam ni sarung ke dalam. Sorry, it's DJ. You can get some. Okey tengok ni keadaan blok dia ini mileage baru 2000 ni. Padu. Mainan. Ni saya pakai kat kereta Zora saya ni. Kita cabut, kita beli, lepas tu kita buat sikit wiring. Alamak, brother ni terima kasih kat brother ni yang minta tunjuk ajar kat dia yang tunjuk. Tengok fire semua dah keluar. Okey, kita start tengok. Rem sikit. Rem.
guys, buat review tank bag Ni tank bag yang tak, bukan magnet ni, tapi ni saya beli Lusuh punya, murah je. Kedai tu tolak 150. Dia ada satu, tengok kat bawah ni. Tali ni tu tarik. Nampak. Tapak dia semua. Ni tapak kat tank. Tak ingat lah motor apa, Kawasaki punya ke Yamaha punya. Dia ada dua jenis tapi nasib baik saya dapat jumpa ni. Ikat dua skru ni je. Masuk kat RS200. Mati terus. Test clutch kuda nama dia. Okey dah. Sorry ass DJ.